Dalam kebangkitan kebencian kaum dan agama, kita dikejutkan dengan tindakan keganasan dan pembunuhan di Christchurch, New Zealand. Dunia perlu dipertahankan daripada budaya kebencian yang boleh membawa kepada tindakan keganasan. Sesungguhnya, sebarang tindakan keganasan itu tidak boleh dikaitkan dengan mana-mana agama dan kaum, kerana keganasan tiada beragama dan tidak pula lahir daripada mana-mana kaum. Justru, Deklarasi Kedamaian Kuala Lumpur 2019 menyatakan seperti berikut. Pertama, mengecam segala tindakan diskriminasi, perlakuan berbentuk keganasan serta pembunuhan atas nama kaum dan agama. Kedua, menolak dan mengutuk sebarang tindakan serta budaya kebencian atas nama kaum dan agama. Ketiga, mendukung segala usaha menghidupkan kedamaian dan menyokong keharmonian antara kaum dan agama. Keempat, mempertahankan perlembagaan persekutuan serta kedaulatan negara daripada diancam oleh anasir kebencian atas nama kaum dan agama. Kelima dan terakhir, menyokong dan berganding bahu bersama warga dunia dalam usaha membina persekitaran berteraskan keamanan dan kedamaian berpaksikan pengiktirafan kepelbagaian kaum dan agama. Sekian, inilah dia Deklarasi Kedamaian Kuala Lumpur 2019. Terima kasih. Pembukaan untuk Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof dan juga Yang Berhormat Menteri Pembaduan Senator Tuan Wai Tuan Mukti. Pembukaan dan puan-puan di atas deklarasi yang telah diumumkan sejak tadi. Silakan, simbolik. Like yang mama baiklah. Oh, tak tahu ni. Kita kata yang saya tadi. Eh, saya. Nampak orang.